Di sekolah rendah, manakala lebih 5,600 kes di sekolah menengah. Anak lelaki ketika menerima rawatan di sebuah klinik swasta Mangsa dihantar guru disiplin untuk menerima rawatan di klinik terbabit namun doktor yang merawatnya mengesahkan mangsa sudah meninggal dunia. Dalam sembunyikan kes bunuh itu dengan tatacara rahsia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kumpulan kami akan membentangkan analisis artikel yang bertajuk Masalah Buli dalam Kalangan Murid. Apakah kata guru? Tajuk ini secara jelas menunjukkan fokus kajian iaitu untuk meneliti pandangan dan persepsi guru terhadap masalah buli yang berlaku di sekolah. Pemilihan tajuk ini amat relevan kerana isu buli semakin membimbangkan dalam kalangan murid dan memerlukan perhatian serius daripada semua pihak terutamanya para pendidik. Artikel ini telah diterbitkan pada tahun 2019 dalam jurnal Sains Sosial dan Kemanusiaan yang diterbitkan oleh Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI. Walaupun artikel ini diterbitkan beberapa tahun yang lalu Namun isi kandungannya masih segar dan relevan dengan situasi semasa kerana masalah buli di sekolah masih menjadi isu yang membimbangkan sehingga ke hari ini. Hal ini membuktikan bahawa kajian ini kekal signifikan dan wajar difahami oleh semua pihak terutamanya oleh warga pendidik supaya mereka lebih peka terhadap peranan dan tanggungjawab dalam menangani isu budi di sekolah. Artikel ini ditulis oleh tiga orang penyelidik iaitu Nur Junaina Muhammad Isa, Muhammad Sobril Ismail dan Amalia Muhammad Nur. Ketiga-tiga penulis ini mempunyai latar belakang dalam bidang pendidikan dan psikologi pendidikan yang membolehkan mereka meneliti isu buli dari sudut profesional dan berasaskan pengalaman dalam bidang akademik. Hasil penulisan mereka bukan sahaja menggambarkan dapatan kajian tetapi juga memberi pandangan yang mendalam tentang bagaimana guru melihat, memahami dan menangani masalah buli dalam konteks sekolah di Malaysia. Artikel ini diterbitkan dalam jurnal Perspektif Jurnal Sains Sosial dan Kemanusiaan ialah sebuah penerbitan ilmiah yang dikeluarkan oleh Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI. Jurnal ini berfungsi sebagai wadah untuk para penyelidik, pendidik dan pelajar dalam bidang sains sosial dan kemanusiaan berkongsi hasil kerja mereka. Ia menerbitkan artikel dalam pelbagai bidang seperti pendidikan, psikologi, sosiologi, budaya dan komunikasi. Selain itu, jurnal ini bersifat akses terbuka yang bermaksud pembaca boleh membaca dan memuat turun artikel secara percuma melalui laman rasmi e-jurnal UPSI. Penerbitan jurnal ini bertujuan memperkaya khazanah ilmu pengetahuan dalam bidang kemanusiaan serta menjadi sumber rujukan akademik yang berwibawa di peringkat nasional dan antarabangsa. Penerbitan artikel ini melalui saluran rasmi seperti ejournal.upsi.edu.my menunjukkan bahawa kajian ini menepati piawaian akademik dan boleh dijadikan rujukan sahih oleh para pelajar, penyelidik dan pendidik. Kata kunci bagi artikel ini ialah analisis kandungan kualitatif, masalah buli dan perspektif guru. Kata kunci ini dapat membantu pembaca memahami fokus utama kajian dengan cepat. Abstraknya pula menjelaskan secara ringkas bahawa kajian ini bertujuan meneroka pandangan guru terhadap masalah buli di sekolah. Kaedah yang digunakan ialah pendekatan kualitatif melalui analisis kandungan terhadap respons guru yang diperoleh. Daripada abstrak ini, kita dapat memahami bahawa kajian ini tidak hanya meneliti kejadian buli tetapi juga bagaimana guru memahami, metafsir dan menilai tahap keseriusan masalah tersebut. Selain itu, abstrak turut menyebut bahawa penyelidik berhasrat mengenal pasti punca-punca utama yang menyumbang kepada fenomena buli dalam kalangan murid. Dalam bahagian pengenalan, penulis mengetengahkan isu buli sebagai satu fenomena sosial yang amat serius di sekolah. Masalah ini bukan sahaja memberi kesan kepada mangsa, tetapi juga kepada suasana pembelajaran dan imej sekolah itu sendiri. Penulis menekankan bahawa guru memainkan peranan yang amat penting sebagai barisan hadapan dalam mencegah mengawal dan menangani kejadian buli. Mereka bukan sekadar pendidik tetapi juga modal teladan dan pengawas kepada tingkah laku murid. Selain itu, pengenalan juga menjelaskan bahawa fenomena buli kini semakin kompleks. Buli bukan lagi berlaku secara fizikal sahaja, tetapi juga dalam bentuk buli lisan, emosi dan cyber. Perkembangan teknologi menyebabkan buli kini boleh berlaku di mana-mana termasuk di platform media sosial. Penulis turut menyatakan bahawa walaupun banyak usaha telah dijalankan oleh pihak sekolah dan kerajaan, masalah buli masih berterusan dan dalam sesetengah kes menjadi lebih teruk oleh itu kajian ini sangat penting bagi memahami bagaimana guru sebagai individu paling dekat dengan murid melihat isu ini adakah mereka benar-benar faham maksud buli bentuknya serta punca-punca yang menyebabkan ia berlaku kesimpulannya bahagian pengenalan dalam artikel ini memberi gambaran yang menyeluruh tentang kepentingan isu buli dan peranan guru dalam menanganinya ia menjadi asas kepada objektif dan persoalan kajian yang akan dibincangkan dalam bahagian seterusnya. Antara masalah kajian dalam artikel ini ialah Isu buli dalam kalangan murid semakin membimbangkan dan sering menjadi topik utama dalam bidang pendidikan serta psikologi remaja. Walaupun pelbagai kajian telah dijalankan, kebanyakannya lebih tertumpu kepada pengalaman mangsa atau pemuli itu sendiri. Namun, peranan guru sebagai individu paling hampir dengan murid masih kurang diberi perhatian dalam konteks penyelidikan di Malaysia. Guru seharusnya menjadi pihak pertama yang mengesan dan menangani insiden buli. Namun, masih wujud kekeliruan dalam memahami definisi sebenar buli serta cara terbaik untuk menanganinya. Tambahan pula, perbezaan latar budaya dan sistem pendidikan menyebabkan hasil kajian luar negara sukar diaplikasikan sepenuhnya di Malaysia. Kajian ini dijalankan kerana masih kurang kajian yang meneroka pandangan guru tentang bentuk, punca dan tahap keseriusan masalah buli. Oleh itu, penyelidikan ini penting untuk memahami sejauh mana kefahaman guru terhadap konsep buli serta peranan mereka dalam usaha pencegahan di sekolah kajian ini bertujuan untuk meneroka pandangan guru mengenai masalah buli dalam kalangan murid sekolah menengah. Objektif utama kajian ini ialah memahami bagaimana guru mentafsir maksud buli, mengenal pasti bentuk dan lokasi kejadian serta meneliti tindakan dan tanggungjawab mereka dalam menangani isu tersebut bagi mencapai objektif tersebut kajian ini mengemukakan beberapa persoalan utama iaitu pertama apakah maksud buli menurut pandangan guru kedua bagaimanakah insiden buli berlaku di sekolah ketiga siapakah murid yang terlibat dalam perbuatan buli sama ada mangsa pembuli atau saksi. Keempat, sejauh manakah guru menganggap masalah buli sebagai isu yang serius? Kelima, apakah bentuk intervensi yang dijalankan oleh pihak sekolah dan apakah halangan yang dihadapinya? Keenam, siapakah yang bertanggungjawab menangani isu buli? Sama ada pihak sekolah ibu bapa atau kerajaan ketujuh apakah sumbangan serta cadangan guru bagi membenteras masalah buli di sekolah persoalan-persoalan inilah yang menjadi panduan kepada pengumpulan data dan analisis bagi mencapai matlamat penyelidikan seterusnya tinjauan literatur. Kajian ini berpaksikan beberapa kajian lepas yang menjelaskan konsep, ciri dan kesan buli terhadap pelajar. Menurut Always, pada tahun 1994 dan 2013, buli merupakan tingkah laku agresif yang dilakukan secara berulang dan melibatkan ketidakseimbangan kuasa antara pembuli dengan mangsa. Rigby 1996 turut menegaskan bahawa buli bukan sahaja berbentuk fizikal malah merangkumi buli lisan, sosial dan cyber. Kajian oleh et Itiol pada tahun 2005 menunjukkan bahawa ramai guru masih keliru tentang makna sebenar buli menyebabkan langkah intervensi yang diambil tidak berkesan. Dalam konteks tempatan, menurut laporan UNICEF pada tahun 2018 dan kajian kesihatan dan morbiditi kemangsaan NHMS pada tahun 2017 menunjukkan peningkatan kadar buli dalam kalangan pelajar Malaysia. Kajian tempatan oleh Azizah dan Fauzia pada tahun 2015 menekankan kepentingan pendekatan menyeluruh yang melibatkan kerjasama antara guru, ibu bapa dan komuniti sekolah. Oleh itu, tinjauan literatur menunjukkan bahawa kefahaman guru terhadap buli masih belum menyeluruh. Dan hal ini menuntut penyelidikan lanjut untuk melihat pandangan sebenar mereka di Malaysia. Dalam artikel ini juga terdapat beberapa teori kajian. Kajian ini menggunakan teori ketidakseimbangan kuasa atau power imbalance theory. Yang diperkenalkan oleh Always pada tahun 1997 sebagai asas teori Teori ini menjelaskan bahawa buli berlaku apabila individu atau kumpulan yang lebih berkuasa Menindas individu lain yang lemah secara berulang kali Buli dianggap sebagai hubungan sosial yang tidak seimbang Di mana? mangsa tidak mampu mempertahankan diri daripada tekanan pembuli. Dalam konteks kajian ini, teori tersebut digunakan untuk memahami bagaimana guru mentafsir konsep kuasa dan pengaruh dalam hubungan antara murid. Teori ini membentuk penyelidik melihat bagaimana guru menilai tingkah laku buli dan bentuk intervensi yang diambil bagi menangani ketidakseimbangan kuasa di sekolah. Selain itu, analisis data berpandukan pendekatan analisis kandungan ELO dan Kingas pada tahun 2008 digunakan untuk mengenal pasti tema dan pola utama secara induktif agar dapatan lebih sahih dan autentik. antara kaedah kajian dalam artikel ini, kajian ini menggunakan reka bentuk kualitatif dengan kaedah analisis kandungan konten analisis untuk meneroka secara mendalam pandangan guru tentang isu buli. Pendekatan ini dipilih kerana sesuai untuk memahami pengalaman dan persepsi manusia terhadap fenomena sosial yang kompleks. Data dikumpulkan menggunakan soalan terbuka yang diedarkan melalui bahan elektronik atau email kepada guru sekolah menengah yang mempunyai pengalaman mengendalikan kes buli. Seramai tujuh orang guru terlibat dalam kajian ini seperti terdiri daripada guru disiplin, guru warden dan guru bimbingan dan kaunseling pemilihan peserta dilakukan melalui kaedah pensampelan mudah bertujuan dan bola salji atau snowball sampling bagi memastikan hanya guru yang benar-benar relevan dengan isu kajian yang dipilih proses analisis data dilakukan secara induktif di mana setiap jawapan guru direkodkan, dikategorikan dan dibentuk menjadi tema utama berdasarkan pendekatan ELO dan KINGAS pada tahun 2008. Proses ini dilakukan secara berterusan sehingga data mencapai ketepatan bagi menjamin kebolehpercayaan dan kesahian dapatan penyelidik mestilah mengekalkan jejak audit atau audit trail serta melakukan semakan silang bersama penyelidik lain bagi mengelakkan bias interpretasi. Keseluruhannya bolehlah kita simpulkan bahawa kaedah ini membolehkan penyelidik meneliti pemikiran dan persepsi guru terhadap isu buli secara lebih mendalam dan kon secara lebih mendalam dan kontekstual sejajar dengan matlamat kajian Dalam jurnal ini penyelidik menggunakan kaedah gabungan iaitu kaedah kuantitatif dan kualitatif. Soal selidik diedarkan kepada pelajar sekolah menengah di beberapa buah sekolah. Manakala, temu bual dijalankan bersama guru kaunseling bagi mendapatkan gambaran yang lebih menyeluruh tentang fenomena buli. Data yang diperoleh dianalisis menggunakan kaedah statistik deskriptif seperti min dan peratusan. Manakala, maklum balas terbuka dianalisis secara tematik. Hasil analisis menunjukkan bahawa buli verbal dan buli cyber merupakan bentuk buli yang paling banyak dilaporkan oleh pelajar diikuti dengan buli fizikal seperti menolak, memukul dan merosakkan barang peribadi rakan. Selain itu, analisis juga menunjukkan bahawa pelaku buli kebiasaannya terdiri daripada pelajar yang ingin menunjukkan dominasi atau kuasa terhadap rakan sebaya. Daripada analisis tersebut, terdapat tiga faktor utama yang menyumbang kepada perilaku buli. Pertama, Masalah kawalan emosi dan kurang empati. Pelajar yang sukar mengawal emosi lebih cenderung bertindak agresif dan kekurangan empati menyebabkan mereka tidak memahami kesan perbuatan mereka terhadap orang lain. Kedua, pengaruh rakan sebaya. Ramai pelajar membuli kerana mahu diterima dalam kumpulan atau menonjolkan diri. Tingkah laku agresif sering ditiru apabila ia dianggap normal. Dalam kalangan rakan-rakan, ketiga, persekitaran sekolah yang kurang tegas dalam menangani disiplin, apabila tindakan tegas tidak diambil secara konsisten, pelajar berasa bebas untuk meneruskan perlakuan membuli. Secara keseluruhan, analisis menunjukkan bahawa perilaku buli dipengaruhi oleh gabungan faktor dalaman dan luaran pelajar. Dapatan utama menunjukkan bahawa perbuatan buli memberikan kesan yang serius terhadap kesejahteraan pelajar khususnya dari segi emosi, sosial dan akademik. Mangsa buli mengalami tekanan emosi, rasa takut, malu dan hilang keyakinan diri. Dalam jangka panjang, ada pelajar yang menunjukkan tanda-tanda kemurungan serta kehilangan minat untuk hadir ke sekolah. Selain kesan terhadap mangsa, kajian ini turut mendapati bahawa pelaku buli juga terdedah kepada masalah tingkah laku yang berpanjangan seperti sukar dikawal, agresif dan cenderung melanggar peraturan. Mereka juga berpotensi menghadapi masalah sosial apabila dewasa kelak jika tidak dibimbing dengan betul. Kajian ini turut menegaskan bahawa kekurangan perhatian daripada ibu bapa, pengaruh persekitaran yang negatif, dan kurangnya didikan nilai moral menyumbang kepada peningkatan kes buli dalam kalangan pelajar. Dalam perbincangan kajian, penulis menegaskan bahawa masalah buli bukan sekadar isu disiplin tetapi juga isu moral dan sosial yang memerlukan pendekatan menyeluruh pendekatan hukuman semata-mata didapati tidak mampu mengubah tingkah laku pelaku buli dalam jangka panjang sebaliknya penyelidik mencadangkan supaya sekolah menumpukan kepada pendidikan nilai intervensi awal dan sokongan emosi kepada pelajar Perbincangan ini juga dikaitkan dengan teori pembelajaran sosial oleh Albert Bandura iaitu pada tahun 1977 yang menjelaskan bahawa tingkah laku manusia termasuk perbuatan membuli dipelajari melalui proses pemerhatian dan peniruan terhadap model sosial seperti rakan sebaya, ahli keluarga dan juga guru. Apabila pelajar sering melihat perlakuan agresif tanpa sebarang tindakan tegas, mereka menganggap tingkah laku tersebut diterima sebagai sesuatu yang normal. Oleh itu, guru, pentadbir sekolah dan yang paling penting ibu bapa perlu berperanan sebagai model positif. Pihak sekolah juga disaran untuk membentuk persekitaran yang selamat, berdisiplin dan menyokong antara satu sama lain supaya budaya membuli dapat dikurangkan. Dalam bahagian cadangan, penulis mencadangkan agar kajian masa hadapan dijalankan dengan melibatkan lebih banyak sekolah di pelbagai negeri di seluruh Malaysia. Kajian juga disarankan untuk meneliti peranan media sosial dalam isu buli cyber. Memandangkan kes-kes buli kini banyak berlaku di platform seperti WhatsApp, Telegram, Instagram dan TikTok. Selain itu, penyelidik turut mengesyorkan agar kajian akan datang menilai keberkesanan program anti-buli di sekolah-sekolah Malaysia. Ini termasuk program mentor menti, ceramah motivasi dan kempen kesedaran yang bertujuan menanam nilai empati serta hormat menghormati antara pelajar kajian lanjutan juga boleh menilai hubungan antara tahap sokongan keluarga dan kecenderungan pelajar terlibat dalam perlakuan buli Sebagai rumusan jurnal ini menegaskan bahawa masalah buli dalam kalangan pelajar merupakan isu yang serius dan beri impak besar terhadap perkembangan emosi, sosial dan akademik seseorang pelajar. Oleh itu, tindakan menangani isu ini tidak boleh diserahkan kepada pihak sekolah semata-mata. Semua pihak termasuk ibu bapa, masyarakat dan pihak berkuasa pendidikan perlu berganding bahu untuk melaksanakan langkah pencegahan yang lebih berkesan. Pendidikan nilai, penerapan sikap empati dan pembinaan karakter positif perlu dijalankan secara berterusan dalam kalangan pelajar. Hanya melalui kerjasama menyeluruh antara sekolah, keluarga dan komuniti barulah kita dapat mewujudkan suasana pembelajaran yang selamat, harmoni dan bebas daripada gejala buli.